Apalah. Saya tak tahu. Oh, saya tak. I'm going for the red. Lama di red. Tengok Pak Uji pun jumpa. Ini apa ni? Ini apa kat ni? Oh, yang ni semalam, semalam. Ini padu dah tu. Nice. Padu-padu no record ni kau. Padu. Padu. Double kill. Refresh gate. Nice. Gendok lagi. Sabar ya naik. Power dia marah. Sabar jangan naik. Sabar dia naik. Jangan naik. Tadi marah. Terus
Hebat, hebat. Hebat, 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 hebat. Reflex no gairo. Oh. Wow. Reflex Cina-Cina ni bos. Ada lawan kah? Reflex Cina-Cina ni bos. Ada lawan kah? Reflex no gairo dia bukan main eh. Kalau boleh dapat nak pakai sniper, kiss lah. Tu tu lah, buat. Kalau boleh dapat nak pakai sniper, kiss lah. Tu lah, apa tu? Kiss lah. Tak ada, tak boleh. Okay, mana? Kiss. Awe. Aku menunggu berita dia dapat kesimpulan kesnya. Untuk para lelaki yang akan pendengar aku sebab duit. Ah, bukan pengemis. Gua kendok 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 bukan lo yang main. Aduh, gua yang main anjing. Tembak, tembak. Tembak. Gua cuma tiduran. Tembak, tembak. Baiklah, baisu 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 baisu. Wah, gila lah tu. Sudah dapat 2, sudah dapat 2. Lagi su, lagi su. Wow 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 wow. Chicken su, chicken su, chicken su, chicken su, chicken su, chicken. Aduh, dah habis dah. Lek, lek. Ini tu tu. Oh, oh. Just to know.